Kembali banyak kerja anda di Malaysia hari ini dan ini topik yang sangat-sangat menarik kerana saya percaya hmm. ramai di luar sana yang mungkin ada sedikit sebanyak yang boleh dikongsikan berkenaan masalah ini sama ada sebagai perspektif seorang lelaki maupun sebagai pasangannya hmm. iaitu seorang wanita. Tapi mungkin tak berani nak bincangkan. Ni, di MHI, kita terus bawakan kepada anda penyakit tenaga batin lelaki. Dan bersama kita, kita membawakan Prof. Maria Dr. Saharudin Ahmad iaitu pakar perunding perubatan keluarga Hospital Chancellor Tuanku Muhriz hmm. UKM. Terima kasih Dr. kerana bersama kita. Kasih, Dan seperti Sofia katakan sebentar tadi, suatu perkara yang sulit, sukar. Untuk kita bicarakan bukan sahaja di bilik masa, tapi dalam kamar pun sesuatu yang sangat sukar. Jadi kalau kita nak kira prevalence baru-baru ni saya baru baca masalah tenaga batin lelaki ini semakin lama semakin muda ya prevalence dia. Saya difahamkan satu pertiga daripada lelaki seluruh dunia menghadapi masalah ini. Uh, betul atau tidak ya betul uh, hmm. terima kasih terima kasih sekali uh, terima kasih kerana menjemput uh, saya untuk hadir uh, ke studio hari ini hmm. jadi bila kita bercakap mengenai masalah tenaga batin, sebenarnya banyak sebenarnya yang kita tahu yang popular adalah mati pucuk ataupun erectile dysfunction. Mm -hmm. Right? Uh, sebenarnya ada masalah lain contohnya adalah um, uh, low libido ataupun kurang syahwat. Mhm. Mm uh, ataupun uh, ejaculatory collaion ataupun eh mm -hmm. ejakulasi Tapi bila bercakap berkenaan dengan mati pucuk mm -hmm. ataupun erectile dysfunction yang betul, prevalensnya uh, prevalence agak tinggi di Malaysia itself kita ada lebih kurang 30% daripada mm. ...lelaki di Malaysia berumur 18 tahun... ...ke atas mengalami masalah seperti ini. Tiga dalam sepuluh lelaki? Eh? Ya, betul. Dan hmm. umurnya, betul katakan... ...kalau kita tengok data daripada National Health Mobility Survey... Hmm. Uh, lelaki berumur 18 tahun hingga 30 tahun terlebih mm -hmm. dalam lebih kurang 36%. Mm. Di antara uh, 30 hingga 60 dalam 25% dan umur 60 tahun ke atas dalam 69%. Mm. Dan jika seseorang itu mempunyai kencing manis, penyakit kencing manis, 80% kemungkinan besar mereka akan mengalami masalah mati pucuk atau erectile dysfunction. Saya tengah buat matematik ni hmm. pun serapening kepala <laughs> hmm. Tata, saya macam mana ni. saya percaya dengan angka ini ada ramai mereka yang tak berani untuk tampil sebenarnya. Kita dalam budaya Asia ni kan hmm. lagi tentang perkara dalam kamar. Hmm. Memang cukup susah untuk kita kehadapan untuk mendapatkan bantuan. Tapi apa sebenarnya faktor-faktor yang menyebabkan peningkatan angka seperti ini? Hmm. Termasuklah ialah kurang komoditas sosoron, tak ada syahwat, mungkin masalah mati pucuk dan sebagainya. Adakah terdapatnya punca-punca utama yang kita kena ketahui juga? Right. Jadi umum ada tiga faktor utama yang menyebabkan lelaki mengalami masalah mati pucuk atau retail dysfunction. Hmm. Pertama adalah cara hidup. Hmm. Kedua hmm. adalah emosi dan psikologi. Ketiga adalah masalah fizikal. Hmm. Bercakap berkenaan dengan lifestyle, pertama adalah merokok. Hmm. Merokok adalah penyebab utama antara penyebab menyebabkan lelaki itu mendapat erectile dysfunction. Selain itu penggunaan dadah terlarang, pengambil, pengambilan alkohol yang berlebihan, dan juga sekarang ini kita ada masalah ketagihan pornografi ya ataupun menjemput ke yes boleh menyebabkan kepada ED juga. Adakah ini antara sebabnya kenapa semakin muda usianya sebab dulu-dulu kita tak pernah dengar orang 20-an uh, mengalami masalah ini eh. ya. Yes. So adakah ini punca utamanya? Yes, sebenarnya faktor salah satu faktornya adalah uh, uh, lafthar dan juga apa uh, di ketagihan pornografi mm -hmm. tapi seperti yang kita tahu penyakit-penyakit seperti erectile dysfunction ini adalah multifaktorial mm -hmm. ada pelbagai penyebab mm -hmm. dan kita tengok um, semakin uh, masyarakat kita sekarang ini lebih uh, terdedah kepada penyakit-penyakit eh seperti kecil manis, darah mm -hmm. tinggi, obesity mm -hmm. yang berlaku di kalangan orang muda mm -hmm. jadi faktor-faktor ini juga mempengaruhi uh, mereka mempunyai penyakit erectile dysfunction Selain itu, seperti yang kita tahu, ramai lelaki di luar sana mengalami stres, tekanan. Benda, masalah psikologi seperti depresi, kemurungan, ini semua boleh menyumbang Ataupun menyebabkan mereka kalau ada masalah itu menerokkan lagi keadaan hmm. mereka. Hmm. Baik? Baik, kita nak buka talian khas bagi anda semua. Mungkin hmm. ada sedikit penceritaan apa yang anda lalui. Mungkin ada sebarang rawatan yang pernah kita, anda boleh kongsikan bersama kita. Kita hmm. buka talian 03-2201-7954 um, hmm. dan kita bukakan sekarang untuk anda kongsikan. Baik, doktor. Baik. Kalau kita menyentuh tentang masalah tenaga batin lelaki, hmm. ia juga sangat-sangat memberikan pengaruh dan impak kepada pasangannya, ya? Hmm saya mewakili wanita-wanita pasangan. Mungkin ini satu topik yang sangat tebu. yang sangat sukar untuk kita luahkan Khususnya kalau kat suami kita sendiri, kalau sesetengah perkara tidak seperti dulu ataupun tidak boleh mungkin bertahan dalam kamar dan sebagainya, perkara seperti ini bagaimana? Kita sebagai pasangan mampu untuk memberikan sokongan kepada asli lelaki supaya mendapatkan rawatan kerana macam doktor sebutkan, ini mungkin berkait rapat dengan penyakit lain, jantung ke, diabetik ke, apa yang sebagainya. Jadi kita sebagai pasangan ini pun... Um, kita adalah mangsa juga dalam keadaan ini. Ya, betul. Ya. Tak dapat dinafikan bahawa orang pertama yang terkesan dengan masalah lelaki adalah pasangannya, hmm. isterinya. Hmm. Ya. So sebagai seorang isteri, um, kalau ikut daripada kajian data menunjukkan jika suami mereka mempunyai masalah erectile dysfunction, dia akan mengganggu kehidupan secara keseluruhan wanita itu sendiri. Hmm. Ya. dan apakah yang boleh pasangan mereka lakukan? Pertama, encourage ataupun galakkan suami membuat ataupun apa ni secara terbuka. Hmm. Alright. Be a good listener. Alright. Dan juga galakkan Uh, suami untuk mendapatkan rawatan. First thing dapatkan rawatan daripada mereka yang bertauliah. Janganlah sekadar melihat pada maklumat-maklumat yang tidak sahih. Jadi eh, mm -hmm. galakkan suami untuk dapatkan rawatan sebab rawatannya ada di luar sana. Mm -hmm. Tapi masalahnya memang eh memang kalau kita ikutkan mm -hmm budaya kita sendiri, eh budaya Asia ni bercakap berkenaan masalah rumah tangga especially masalah seksualiti ni adalah satu yang sangat orang kata memalukan eh benda ni bukan berlaku dekat Asia di Malaysia saja sebenarnya berlaku di seluruh dunia tapi boleh dikatakan sebagai orang Asia ni kita lebih sukar untuk berbicara kita saya dah berbicara dengan Sofia memang susah sebagai seorang isteri untuk cuba melembutkan diri. Lelaki pula mempunyai ego dia yang ya, sendiri. Betul. Kan? Ya. Jadi dalam kita merendahkan ego, saya nak tanya tentang rawatan. Itu yang penting. Sebab kalau kita nampak, kalau lelaki ini, kalau boleh tak nak cakap siapa-siapa. patu -siapa. itu, itulah dia. Kita pergi ke laman-laman uh, uh, shopping online dan kita akan beli uh, pil perangsang ya. dan sebagainya yang tiada tauliah dan membahayakan je. kesihatan. Hmm. Jadi apakah rawatan yang betul sesuai? Apakah landasan yang tepat? Okey. Rawatan ini kita ada bagi beberapa jenis pertama yang secara umum kita harus haruslah melakukan perubahan kepada cara hidup cara hidup right ya. lakukan exercise dengan hmm. kerap sebab exercise boleh membantu alat kelamin lelaki untuk berfungsi dengan lebih bagus hmm. kedua berhenti merokok hmm. itu paling penting the <laughs> source kalau uh, kurangkan atau berhenti daripada pengambilan alkohol. Mm. Tapi kalau bercakap berkaitan dengan rawatan eh, untuk penyakit ED, retinitis fungsi, ini secara khusus. Mm. Terdapat pelbagai jenis rawatan yang terdapat di luar sana. Mm. Eh. Contohnya ada ubat-ubatan yang perlu diambil kira-kira 30 minit hingga 15 minit sebelum bersama untuk membantu mm. perjalanan darah yang bagus ke alat kelamin lelaki. Mm. Selepas itu ada juga rawatan yang dibuat uh, secara suntikan. Mm. Right, suntikan ke alat kelamin, mm. uh, tapi biasanya itu agak kurang selesa Dan untuk ekstrim, lelaki. ekstrim ya? Ya, ekstrim. Agak kurang selesa. Oh. Dan terdapat juga di Malaysia sekarang ini, rawatan ultrasound, iaitu kita memberi gelombang ultrasound di alat kelamin uh -huh. untuk membantu proses pengaliran darah yang lebih baik. Uh -huh. Dan jika seseorang lelaki itu mempunyai masalah, contohnya testosteronnya rendah, uh -huh. yang mengganggu libidonya kurang, uh -huh. jadi kita akan memberi rawatan suplemen testosteron. Jadi sebenarnya ada banyak rawatan. Yang nah, paling so, penting, so, ya paling penting kita perlu dapat rawatan. Dan jika mereka adalah berkaitan dengan masalah stres, per, apa ini, perawatan stres itu very important. Hmm. Tapi kalau seseorang itu mendapat uh, ED, kita, sebagai seorang doktor, apa yang lebih penting adalah kita akan tengok sama ada mereka mempunyai masalah sakit jantung. Sebab oh. sebenarnya Mati pucuk Mati, jantung. Mati pucuk oh. adalah tan, salah satu tanda awal mereka mempunyai masalah sakit jantung. Masya-Allah. Oh. Ya, Masya Allah. ya okay. jadi bagi se, mana lelaki yang ada masalah ED erectile dysfunction apabila mereka berjumpa doktor, sudah pasti doktor akan merawat dan seterusnya menyaring masalah kardiovaskular seperti kecemanis, masalah kolesterol, darah tinggi dan sakit jentung. Hmm. Hmm. Kita dah sedia maklumlah segalanya yang berlaku dalam badan kita ini sebenarnya berkait rapat. Hmm. Okay, betul ini betul. adalah satu simptom kepada penyakit yang lain. Jadi kita hmm. sebagai pasangan, kita berikan sokongan. Jangan terlalu menekan, hmm. jangan berikan kata pressure ataupun tekanan yang tidak perlu ada. Hmm. Jadi mungkin nasihat ya. doktor untuk hmm. mereka di luar sana yang ingin mulakan perbicaraannya, lelaki yang terlalu ego, wanita yang mungkin terlalu takut untuk membawa subjek ini nasihat doktor okey nasihat saya jika mereka mempunyai tanda-tanda penyakit lelaki apa tanda-tandanya okey hmm. pertama nafsunya berkurangan hmm. semakin hari semakin berkurangan hmm. kadang, kadang mereka juga merasa letih hmm. tak ada buat apa-apa rasa letih hmm. dan juga mereka merasakan apa ni kesukaran untuk Um, mencapai kekerasan pada uh -huh. alat kelamin kelaminnya uh -huh. maka ini adalah tanda-tanda awal untuk mereka mendapatkan rawatan uh -huh. atau berjumpa dengan mana-mana doktor uh -huh. untuk uh, apa ini, saringan seterusnya uh -huh. dan seterusnya mendapatkan rawatan yang terbaik untuk bersama mereka. dengan isteri. Ya betul. Sebab biasanya apabila kita merawat ini kita merawat pasangan yeah. secara pasangan bukan hanya uh, fokus kepada yeah. lelaki sebab affected adalah wanita juga yeah. so, bukalah minda, yeah. minda bukalah yeah. hati kepada yeah, pasangannya betul. Okay. terima kasih Profesor Madia Dr. Saharudin mm. Ahmad iaitu pakar perunding perubatan keluarga kita dari Hospital Chancellor Tuanku Musris yeah. UKM sangat-sangat berguna terima, terima kasih Doktor sama-sama ini teamwork ya lelaki dan wanita mm. dan sebabkan Doktor tadi ada mm. juga yang perlu ditingkatkan iaitu uh, kesihatan kita yeah, yang boleh saya. dibantu dengan dengan senaman. Kita akan yeah. bercuma dengan Coach Lloyd. Ya, yes, saya bersama yeah. dengan Coach Lloyd. Ayuh kita bersenaman ah. sama-sama. Silakan, silakan. Jadi untuk Sofia, Sofia dia tak pakai kasut yang betul. Yeah. Jadi yeah. dia tak boleh buat senaman. Saya berlaku sebagai pasanganlah untuk kita kenali. Dia pun, oh wanita, oh, kita yeah. untuk ah. lelaki. Ya, yes, saya. Ah. Coach jadi... Lloyd akan tunjukkan antara um, senaman untuk mm -hmm. mem kuat menguatkan buat badan ya hmm. jadi ada hmm. ada ada senaman yang spesifik untuk menguatkan alat kelamin senamanya sebenarnya? sebenarnya memang ada senaman spesifik Aha. tapi sebelum kita belajar senaman yang spesifik itu, hmm. kuatkan asas diri dulu asas diri hmm. okey so ni adalah dua senaman yang saya galakkan hmm. pakar pun galakkan buat hmm. untuk kita yang lower body dan upper body hmm. so first kita buat lower body dulu okey okay, now kita akan buat hip hinge hip hinge kaki sama lebar dengan bahu you punya glutes belakang ni hmm. tolak ke belakang sikit je Kemudian bangun balik. Okay, so this is the hip, belakang, yes, okay. hip hinge. So okay. kita banyak menggunakan kita punya bahagian glutes kat hmm. belakang ni kan. So hmm. bila dah boleh buat macam ni, tolak glutes ke belakang hmm. ke depan, ke belakang ke depan. Dah boleh je barulah tolak lagi bawah, lagi bawah, hmm. lagi bawah, lagi bawah, hmm. lagi bawah, lagi bawah. Sampai sini tahan sekejap dan then naik balik perlahan-lahan uh -huh. tegakkan badan relax. ooh uh. kita dapat rasa uh. sampai ke belakang punggung kita yes. wow yes cool dan juga um senaman ni asas untuk kita punya glutes belakang ni Gutes, hamstring yes. quadriceps dengan core. Hmm. So antara masalah kelamin is because you lemah di bahagian tersebut. Hmm. So ini adalah senaman asas yang wajib buat. Jadi keseluruhan eh. Yes. Okay. So, right. Ramai bila ada hmm. masalah tu dia akan kembali kepada okey dia nak senaman yang spesifik untuk tu. Sebelum hmm. kita pergi spesifik tu, kuatkan asas dulu. Okey, hmm. kalau kita boleh lakukan sekali lagi, kita nak tengok side view dengan front okay. view. Boleh boleh boleh. So, so, so the yeah. posture yang sesuai. Yes. So hmm. kaki sama lebar dengan bahu. Okay. Tapak kaki V, jangan okay. tegak. V, v. So you punya glutes tolak okay. ke belakang so, perlahan Ketat, eh, ketat, eh. Dia yeah. kena ketatkan, eh? Okay, eh, tak perlu. Okay. Oh, tak payah? Ah ha, nanti bila dah sampai bawah, baru kita ketatkan. Oh, begitu. Yes. Okey, okey, okey. Okey, okay. tu, turun ke bawah pelan pelan okay. Lagi, lagi, lagi rendah. Kaki relax je. Sampai okay. sini, okey, baru tahan. Dekat sini, tahan sekejap. Ini seperti okay. sumo squat ya, Coach? Ah, ha, Kalau sumo squat, lagi luas. Lagi luas oh, lagi luas macam hmm. ni. Oh, ya? Ah. macam ni, macam ni? Yes. Oh, ini macam... Oh, oh, Kalau sumo squat, nanti adapter sekali kena. Baik. Ah. Kita... Ini juga perlu kan? Yes, perlu juga. Sebab tu kita kena asas dulu. Bagaimana dengan dia. kelebaran bahu kita? Ah, yes. Baik. So, tu so, naik barang tu lah. kuat, ah. Ha? Banyak tenaga ah. Okay. Eh, tak ada lah <laughs> belum belum tua lagi itu saja alhamdulillah. <laughs> Okey, <laughs> yang pertama, kalau kelab buat squat, yeah. dia kuatkan lutut, yeah. jadi aktiviti yeah. adalah macam naik tangga semua tak ada masalah. Wow. Ah, jadi masalah lutut pun akan selesai, masalah yes. sakit belakang pun Ping selesai. Yes. Oh, jadi banyak manfaatnya. dia Betul. ya. Betul. Apa lagi um, yang kita boleh lakukan? Oh, lagi satu saya tambah antara yeah. sebab kenapa sakit belakang, jika kalau glutes ada masalah. So, senaman ini boleh bantu untuk kurangkan sakit belakang sleep day semua banyak. Bagus. So ini saja ya, squat saja ya. Ha, squat. Simple squat. Tapi okay. the correct squat, you punya glutes kena tolak ke belakang, bukannya lutut tolak ke bawah. Oh, ha. okey. So dia kena ke belakang juga baru boleh. Yes, day. yes, oh, macam okay. tu. Okey, baik. Saya okay. akan ingat. Insya-Allah. Okay. So, okay. so, Selama so, yang kedua, siapa okay. body? And this one kita akan start dengan push up lah. Okay. Tapi uh, conventional knee push up. Hmm. So commencing ni push up first kali tangan hmm. siku 45 darjah. Okey. Dia tak boleh nak tinggi sangat hmm. and then you punya bahu rendahkan jangan tinggikan. Okey. So this position je. So siku okay. you akan ke belakang, ke depan bukannya ke tepi. Hmm. And then bila for beginner kita galakkan you punya lutut ni hmm. turun ke bawah, kaki kat bawah jangan angkat untuk okay. elak kecederaan dekat bahagian lutut. Okey. So turun bawah tahan sekejap, relax je. Kalau boleh lama lagi bagus and then tolak. Kalau dah mampu baru turun sepenuhnya. Ah, ada naik balik. Lepas Uyuh. Oh tu badannya bukan turun bawah, is badan ke depan. Oh begitu. Hmm. Ada naik balik pelan-pelan. -laha. Nah, buat salah <laughs> Jadi ini memberikan kekuatan ke apa body? Yes. Apa body mm. ini sangat Lagi -lagi penting. Lagi-lagi kita untuk... punya, punya bahagian jantung. Mm. Ha, sebab banyak bila kita lakukan aktiviti, kadang jant... dada kita sakit kan? Mm -hmm. is because otot tak cukup kat situ nak lindung jantung tu berdegup terlalu laju workout hmm. okey jadi kita harus kuatkan bahagian apa body ni berapa kerap ataupun apakah repetition dia hmm. satu Sebanyak set berapa kali kami galakkan uh, masyarakat bersenam paling kurang dalam 20 minit sehari hmm. 20 minit kalau boleh buat setiap hari lagi bagus okay. tapi kalau tak mampu untuk progres paling kurang tiga kali seminggu. Tiga kali seminggu ya. Mungkin mm -hmm. okay, satu lagi untuk um, kardiovaskular kita. Yes, ha. Ah. kardiovaskular ni uh, saya galakkan sangat jumping jacks. Uf. Tapi langkah pertama kalau bagi mereka yang baru start, you boleh buat langkah aja. Mm. Langkah, langkah. Bila dah mampu, mm. ni untuk membalut jantung, mm. perlompat perlahan-lahan. So, perlahan ini paling mudahlah perlahan-lahan. Ya. Jadi yang penting senaman kita di sini doktor mungkin saya nak sarankan ukur baju di badan sendiri. Betul. Ya betul. Ha uh, ya, eh coach. Mm ha -hmm. uh, jadi kalau katakan mungkin ada yang ada uh, berat badan yang sukar untuk kita lompat dan sebagainya. Mm, Lepas tu dia saja. tengok dia tengok coach Lloyd buat saya pun nak buatlah macam mana itu? Ha <laughs> uh, jadi yeah. macam mana itu coach Lloyd? So, okay, nasihat masalah. untuk mereka lah. Nasihat saya uh, if you baru start mungkin boleh start berjalan. Mm -hmm. Tapi uh, daripada keji, dari segi kajian sains juga mengatakan kalau you boleh berjalan lebih 30 minit bermaksud you punya glutes, hamstring, quadriceps dah cukup kuat untuk buat senaman lain. Okay. Buat senaman lain. Kita selalu galakkan you amalkan konsep progressive overload untuk berubah Bersenam bermaksud bergerak dalam rintangan. So you hmm. kena bagi rintangan pada badan you. Hmm. Kalau dia berjalan lama sangat tu, okey, buat senaman lain. Hmm. Tak semestinya berlari, you boleh buat senaman jadi sebab senaman macam ni pun buat 10 ke 20 minit pun dah bagus kalau nak berjalan 10,000 tapak, itu dah macam 3 jam. Hmm. Ha, buat macam ni je. Okay. Tiga kali seminggu je pun. Dan Coach, akhir sekali kan bila kita bersenam, kita kena seiring dengan gaya pemakanan kita. Yes. Di pemakanan itu, adakah kita perlu kontrol portion ataupun lebihkan protein atau bagaimana untuk melihat impak kesan yang lebih hmm. efektif lagi. Okey, kalau kesan yang lagi bagus memang utamakan sumber protein, komplek karbohidrat, fiber, lemak yang sihat. Tapi sebagai permulaan kita baru start kawal kuantiti dulu. Kuantiti, kuantiti, kuantiti dulu. Okey. Tu. Ah. Ah, tapi untuk coach lot macam otot-otot macam ni mesti kuantiti dia banyak kan? Oh, <laughs> saya tengok dia buat apa tu, tu, tu? Tekan tubi pun macam wow, hebat dia saya nak jadi macam coach. Ini bukan tiap-tiap hari. Ah, tiap hari jadi, ya. Terima kasih ikhlas ya, ya, ya saya. memberikan kita sedikit pembayang untuk menyihatkan badan untuk kita mengatasi masalah lemak tenaga batin lelaki. Insyaallah kalau ada masalah hmm. sekali lagi bersama dengan isteri untuk mendapatkan rawatan. Ya jumpa doktor bersama-sama, bersenang bersama-sama. Eh hmm. uh, orang kata lebih banyak komunikasi yang boleh terbentuk selepas itu. Apa pun hmm. kita akan berehat seketika terus ke menonton Malaysia hari ini.